Oh, they not bad there. Take no prisoners. Okay. Cut top dah dia. Headshot. Mama, tak cut spawn pun ada. Koko kawan, koko. Perit. Wah. Yeah. Double kill. Mama perit. Hey, L. Eh? Hey. I don't know, sana lah. Aku half HP eh bos. Dari kaki eh bos. Aku eh. Mana? L itu. Pandai. Mission accomplished. Lambat dah. Entah. Dekat L aku duduk dah kat L. Take no prisoners. Sia, direct boom. Oi. Frey. Nero eh. Frey. A bomb has been planted. T-bag goes so good man. T-bag. Nice. Over Miran back. Okay lah, boleh larun lah. Yeah. Okay. Nice try. Operation is a go. Nak ke got dua. Ready. Tengah. Mission accomplished. Operation is a go. Fire in the hole. Ni rasa. Pinch L kawan. Tag. Yo, Prika. Top clear. Mission accomplished. Go,
Ah, yeah, yeah. Thank you. Market right inside two, eh? Don't hold one, don't hold one. Market right, market two. One more, market. Tunnel, tunnel, go on. Near the meeting, man. If you kill, I don't know. She go on. Two, tunnel. One more ring. Dalam. Dalam. Oh. Yeah. Ada, plate, boss. Plate, boss. Plate. Set lah. Dalam, kau cakap plate. Kau set dah. Aku tengok belakang, ebet. Belakang, ebet, eh? Haa. Tak ada kit eh. Pakai apa? Kau tengok ebek dia, aku tengok ni. Kau. Fry. Kau kena kau. Opa. Ui. Oh, siap cari lagi. Tak ada. Boss lah. Eh, tadi cakap belakang aku tembak boss lah. Buat tu eh, kau pergi tak ada. Dapat lah. Boss, tak ada. Eh, diam lah, nampak. Ada yang clear. Oh shit! A bomb has been planted. Hey, how about the clock? Mission accomplished. Sorry, yeah. Go to. Kau. Alah. T1 kawan. Team victorious.